di dunia kita akan berakhir pada umur 100 tahun mungkin. Tapi habis. Adakah kita akan mati? Tak, kita hanya akan beralih kepada satu alam yang akan ada permulaan dan tiada akhir. Manakah yang lebih panjang kehidupannya? Kehidupannya singkat atau yang kita tidak tahu di mana hujungnya? Ada permulaan, tiada hujung. Jadi perumpamaan manusia yang mengejar kehidupan dunia, memandang penting hanya kehidupan dunia semata-mata dalam meninggalkan kehidupan yang lebih panjang. Seperti mana kita katakan tadi, manusia yang tidak bijak memilih sesuatu yang pendek berbanding yang lebih panjang, memilih sesuatu yang lebih sedikit daripada yang lebih banyak. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan membincangkan tentang persoalan judi. Tapi sebelum kita lebih jauh lagi pergi tentang persoalan judi, ada satu perkara yang Nabi ajarkan kepada kita. Sebaik-baik perkataan adalah perkataan yang membincangkan persoalan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkataan kita bila kita berkata-kata menyebabkan orang yang mendengar itu bertambah iman, bertambah dia dekat dan hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perkataan yang baik. Tapi kalau perkataan atau pembicaraan yang kita luahkan, yang kita dengar menyebabkan kita makin jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala, makin kita tidak merasa iakan kehidupan seperti kematian, itu perkataan yang tidak mengatakan apa-apa manfaat bagi kehidupan kita di dunia. Lalu sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, anak ini mengajak kepada sahabat-sahabat, Allah ajar kita, Nabi ajar kita dalam hadisnya, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil aman. Manusia-manusia yang bijak adalah manusia yang selalu menghisap dirinya, jadi mempersiapkan amalan untuk kehidupan selepas kematian. Dan manusia-manusia yang tidak cerdik, kata Nabi, yakni manusia yang bodoh, manusia yang mengikut akan kehendak hawa nafsunya dan dia bercita-cita ingin mendapatkan syurga dan keamanan Allah SWT. Itu manusia yang tidak cerdik. Jadi insyaAllah pada malam ini kita akan membincangkan suatu tajuk. Kalau macam mana saudara pengusi sebut tadi, kalau tanya bab judi, confirm haram, tak payah fikir panjang-panjang. Dan anak tertarik dengan tajuk ni, judi halal, haram atau halal. Okay. Baik, daripada tajuk itu anda simpulkan 3 golongan manusia yang telah Allah pecahkan kita dalam kehidupan manusia ini, dalam kehidupan di alam ini. Manusia ini akan terpecah kepada 3 golongan sahaja. Golongan keempat aslinya tak ada. Yang pertama golongan-golongan yang mukmin. Yang kedua golongan yang kafir. Yang ketiga golongan yang munafik. Ada golongan yang keempat. Kalau bangsa memang ada banyak, ada Cina, ada Hindu, ada Banjar, macam-macam. Itu bangsa. Kalau warna kulit mungkin ada yang putih, hitam, hitam manis, kan? Hitam manggis, kan? Hitam melekat. Itu bab kulit. Tapi kalau kita bahagikan manusia 3 golongan dia, sama ada beriman, kafir, munafik. 3 je. Kalau dia tak beriman, maknanya mungkin dia kafir atau munafik. Itu saja. Jadi anak, ya kalau persoalan mesti ada jawapan. Soalan dia judi halal, haram atau halam. Ada soal lagi ujung dia. Baik, bagi manusia-manusia yang menjawab judi adalah haram, maka dialah manusia yang tergolong di kalangan manusia-manusia yang beriman. Kerana apa Allah Subhanahu Wa Taala sudah sebut jelas dalam Al-Quran, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amal syaitan. Dan ulama-ulama tafsirkan ayat ini, ulama fiqh isbatkan hukum bahawasanya judi itu adalah haram. Dan sebab apa dia beriman? Kerana Allah sebut ciri-ciri manusia yang beriman itu, wa ma kana lil mu'mini wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Dan tidaklah seorang lelaki yang mukmin dan perempuan mukminah itu, apabila Allah telah putuskan suatu hukum di atas suatu urusan, dia memilih yang lain. Allah dah putuskan judi haram, maka dia pun ikut. Judi adalah haram. Itulah salah satu tanda seorang yang mukmin. Dialah golongan-golongan yang mukmin. Baik, itu untuk jawapan siapa yang menjawab judi itu adalah haram. Baik, golongan yang kedua yang menjawab bahawa judi itu adalah halal. Contohlah kita tanya, dia kata judi halal, maka inilah golongan-golongan kedua yang saya katakan dia termasuk di antara manusia-manusia yang kafir. Allah kata haram, dia kata halal, maknanya dia telah menyentuhkan Allah Subhanahu Wa Taala. Golongan kedua, kita mula nak faham. Baik, ada golongan ketiga pula. Golongan ketiga ni yang mana? Yang tadi dikatakan haram. Nak kata halal, nanti kan orang nampak sangat aku ni kafir. Nak kata haram, rugi pula, tak nak untung, tak nak cepat kaya. Maka dia lah menjadi manusia yang golongannya yang ketiga, halal. Tak kata halal, tak kata haram, harus ikut. Maka dia juga telah menepati ciri-ciri seorang munafik. Wal munafiqat wal munafiqina wal munafiqat ba'duhum min ba'd.
ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Golongan-golongan munafik ini sebagian pada sebagian yang lain yang menyuruh kepada perkara yang munkar, dan dia juga menghalang perkara-perkara yang ma'ruf. 3 golongan. Jadi sahabat-sahabat yang mati Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai manusia yang cerdik, yang Allah berikan kepada kita ilmu, yang Allah berikan kepada kita kehidupan, yang Allah berikan kepada kita pendengaran, penglihatan dan akal. Mari kita sama-sama, kalau bahasa Jawa Indonesia sebut koreksi, kita nilai diri kita, kita hisap diri kita. Kita ni kat golongan yang mana satu? Yang ketiga tadi. Yang kata haram ke, yang kata halal ke, yang kata haram. Tapi kalau kita melihat pula pada apa yang berlaku pada hari ini di Malaysia, kadang-kadang suatu perkara itu disebutkan oleh seorang yang dikatakan dia cerdik dan pandai, menyebabkan orang lain tertarik dengan kata-kata dia. Ingat, golongan-golongan munafik ini juga Allah sebut dalam Al-Quran, dia berkata-kata orang benar teruja. Salah satu ciri dia. Tapi dia dengan kata-katanya, dengan ilmunya tadi, bukan ingin membawa manusia mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dengan kata-katanya tadi, dengan ilmunya tadi, semata-mata untuk menjerat manusia agar dia menjauhi kehidupan yang sebenar, lalu mengikut kehendak hawa nafsu. Baik, kalau kita melihat anak cuba aja, dia diberikan tajuk tadi oleh pengisi majlis, kan, sebelum petang tadi anak cuba baca dan melihat ada golongan-golongan manusia yang tertipu dengan permainan-permainan akal orang-orang yang cerdik, orang yang melemparkan berbagai teori demi teori. Dia mengatakan dengan judi ini boleh menjana ekonomi negara, boleh memberikan keuntungan dan berbagai-bagai faedah yang disebutkan. Seolah-olah dia ingin mengatakan bahawa mengapa Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan judi. Baik, sebelum kita membincangkan persoalan judi, kita bincangkan dulu persoalan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita mengimani Allah Subhanahu Wa Taala itu isi. Dalam kita mengimani bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu memiliki semua ciri-ciri kesempurnaan. Layak tak atau tidak kita sebagai manusia mempersoalkan apa yang telah Allah putuskan? Sebagai manusia, saya ingin tanya Ustaz sahabat dan layak atau tidak kita mempersoalkan apa yang telah Allah putuskan? Tak layak, betul? Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala ajarkan kita sebagai manusia, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Jangan kamu tanya apa aku buat, tapi kamu yang pasti akan ditanya apa yang kamu buat. Itu Allah ajar kepada kita. Allah dah kata haram, jangan tanya sebab Allah kata haram. Kenapa kita yang akan ditanya? Sama ada kita tinggalkan ataupun tidak. Itu yang dikatakan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau golongan-golongan tadi seolah-olah mempertikaikan, seolah ingin mengatakan judi itu banyak manfaatnya daripada mudaratnya, maka seolah-olah dia telah mempertikaikan apa yang telah Allah putuskan. Dan sahabat-sahabat yang mati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, memang benar ada sedikit manfaat daripada judi dan arak. Allah juga sebut dalam Al-Quran. Tetapi Allah sebut ikmun akbar min nafihima. Allah sebut dalam Al-Quran, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Saya yakin, amat yakin sahabat-sahabat pasti biasa dengar tentang dalil ini, betul? Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah akan beritahu kepada manusia, kan? Bila manusia bertanya kepada kamu wahai Nabi tentang arak dan judi, ada sedikit manfaatnya tetapi dosanya lebih besar daripada kemanfaatan yang ada. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan judi. Dan hari ini kita berhadapan dengan golongan-golongan manusia yang cuba menghalalkan judi. Ini kita bincangkan pada malam ini, kan? Kalau kita katakan tadi tidak patut untuk kita bincangkan lagi tentang soal judi, halal ke haram ke halal, sebab kita dah pasti dia haram. Tapi hari ini ada masih manusia yang mengartikan di Islam, dekat IC dia tulis sosal Islam. Kalau dia mati pun asal ada perkataan Islam tu. Dia kata kita akan bincangkan lagi tentang penghalalan judi. Boleh bincang lagi ya? Dan saya yakin sahabat-sahabat kata mana boleh bincang lah. Kan Allah sebut wallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutasyabihat. Dan Allah turunkan kepada kita Al-Quran dan dalamnya ada ayat yang muhkamat, putus, tak ada pilihan dah, tak nak bincang-bincang boleh, tak ada dah, confirm. Dan ada yang lain tu mutasyabih. Mutasyabihat ni boleh bincangkan lagi lah. Tapi tentang bab arak, bab judi ni, adakah dia termasuk dalam golongan-golongan mutasyabihat atau muhkamat? Dia pasti soal muhkamat.
Dan persoalan pertama ada bincangkan pada malam ini adalah persoalan keimanan. Bila dia katakan suatu kewajiban dari Allah Subhanahu Wa Taala, dia adalah suatu suruhan yang pasti dan tidak ada perbincangan lagi, maka dia memberati ataupun dia melibatkan persoalan keimanan. Dan bila anda katakan tadi manusia yang bijak, manusia yang memikirkan kehidupan selepas kematian, maka dia pasti akan membincangkan persoalan iman itu lebih penting daripada persoalan makanan. Baik, ini persoalan iman yang anda bawakan pada yang pertama, pada permulaan ini. Yang berapa? Habis tak? Habis ya? Okey. Baik, untuk yang pertama, anda bincangkan pada sahabat-sahabat tentang pentingnya persoalan judi dan keimanan. Dia mempunyai suatu perkaitan yang tak boleh nak dipisahkan.